Ooh, go ahead. Okay, me, nice me, nice me. Thank you.
Ryan, sebelah kanan Adam. Adam, you tak penat tadi pun. Awak kanan, Adam maju. Awak saya ke. Okay, go. Adam, ni nak naik Adam. Okay guys, boleh tekan button subscribe and then tekan button loceng dan boleh belanja satu like dan jangan lupa share video ini.